Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati memutuskan tiada yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya negeri N01 Sungai Air Tawar setelah undian dibuat bagi menentukan kedudukan dalam kertas undi adalah seperti berikut. Pertama, Cikgu Zaidi Selamat, Parti Perikatan Nasional PN. Kedua, Datuk Haji Rizam Ismail, Parti Barisan Nasional BN.